Saudara, untuk segmen artis, ratu, model dan iklan kali ini agak berbeza sedikit ya. Dan kali ini saya akan menyiarkan carta top 35 supermodel Malaysia bagi era 1990-an. Bagi tahun 1990 sehingga 1999. Rosita Cik Wan ya saudara pernah menyertai Ratu Cantik Asia Tenggara pada Julai 1992. Sebelum aktif sebagai model, beliau juga merupakan seorang pramugari. Pernah mencatai Dewi Remaja dan terpilih top 24 Dewi Remaja bagi tahun 1994-1995. Beliau lebih dikenali sebagai pelakon di era tahun 2000-an. Tengku Anis Tengku Ismail mula terbabit dalam dunia model pada tahun 1985. Nama dikenali setelah muncul sebagai pemenang Dewi Remaja untuk musim pertama pada tahun 1986. Aktif sebagai model majalah dan iklan di televisyen di era 80-an sehingga 1990-an. Mas Anizan atau nama sebenarnya Mas Anizan binti Muhammad Syahid lahir pada 13 November 1973. Sebelum muncul sebagai pelakon pada awal 1990-an, beliau pernah terbabit dalam dunia model antara iklan TV popular beliau iaitu iklan Zaitun. Beliau juga kerap muncul dalam iklan di majalah. Perkahwinan pertamanya pada 21 November 1993. Namun begitu, suaminya Dato' Ali Bapu meninggal dunia pada tahun 2008. Azrin ataupun nama sebenarnya Azrin binti Abdul Manan. Sebelum terbabit dalam dunia model, beliau terlebih dahulu muncul sebagai penyanyi. Muncul dengan album pertamanya pada tahun 1988. Pada tahun 1990, beliau mendapat banyak tawaran sebagai model. Kerap juga ditawarkan sebagai model majalah dan juga model iklan di televisyen. Antara iklan televisyen popularnya iaitu iklan ubat gigi Dali. Berkahwin dengan Tengku Kamaruzaman Ibni Sultan Abu Bakar pada 1 Oktober 1993. Allahyarhamah meninggal dunia pada 2018. Ubat gigi Dali memberikan anda rasa yang segar dan nyaman. Senyuman Dali. Ubat gigi Dali dengan Florida melindungi gigi anda untuk gigi bersih, senyuman berseri. Ubat gigi Dali begitu segar, anda akan rasa perbezaannya sepanjang hari. Ubat gigi Dali untuk gigi bersih, senyuman berseri. Tengku Aisyah, gadis kacukan Cina dan Melayu yang dilahirkan di Alor-Star Kedah, mula terbabit dalam dunia model pada tahun 1986. Namun begitu, nama popular selepas muncul dalam iklan penerbangan Malaysia pada era 1980-an sehingga era 1990-an. Pernah berkhidmat sebagai pemugari Malaysia Airlines. Pada era 90-an, wajahnya kerap menghiasi majalah penerbangan Malaysia Wings of Gold. Shirley Yusnita Basri, wanita campuran Malaysia-Indonesia, dilahirkan di Pekanbaru, Sumatera, Indonesia. Dibesarkan di Kuala Lumpur sejak usia 6 tahun. Pernah mendapat tempat pertama dalam ratu model tradisional pada tahun 1990. Dan pada tahun 1990 juga, beliau pernah digelar sebagai model putri Malaysia. Norazah Aziz merupakan finalis Dewi Remaja 87-88. Sebelum terbabit dalam dunia lakonan, beliau aktif sebagai model majalah dan model iklan di televisyen. Antara iklan popular beliau iaitu iklan Nescafe dan juga iklan Impulse. Nama beliau melonjak naik sebagai pelakon selepas muncul dalam drama Spectra yang disiarkan oleh RTM pada pertengahan 1990-an. Berkahwin dengan warga Perancis pada 7 Januari 1995 dan pada Ogos 1998 beliau menetap di Perancis. Dan sewaktu beliau menetap di Perancis, beliau juga sempat menjadi model di sana. Cantik tak? Jika anda semua ingin memiliki cincin berlian ini, sertai Telequiz Music TV dial 905-1015. Tontoni dan sertai Telequiz Music TV bagi memenangi 3 hadiah utama kami berupa cincin berlian sumbangan emas Sri Pinang. Hadiah keempat, wang tunai sebanyak RM1,000 dan kelima, sebuah mini kompo. 4 hadiah mingguan berupa voucher bernilai RM1,000 turut disediakan. Jangan lupa 905-1015. Amal Iman mula terbabit dalam dunia model pada tahun 1990. Wanita kelahiran Colombia memeluk agama Islam pada tahun 1991 dan sekaligus menetap di Kuala Lumpur pada tahun yang sama. Laris sebagai model pentas peragaan dan model majalah. Nuraina Emeh atau nama sebenarnya Nuraina Emeh Izzat Emeh Muhammad mula terbabit dalam dunia model pada tahun 1989 sewaktu berusia 13 tahun.
popular sebagai model iklan televisyen. Antara iklan popularnya iaitu iklan McDonald's, KFC dan iklan jenama kosmetik Mustika Ratu. Selain model, beliau juga muncul sebagai pelakon filem dan filem lakonannya Interlude, filem yang diterbitkan pada tahun 1992. Pernah juga muncul dalam drama Anak Malaysia dan Keluarga Isnin pada awal 1990. Allahyarhamah meninggal dunia pada tahun 1994. Christine Denke adalah merupakan model era 1980-an yang masih popular di era 1990-an. Beliau menyerlah sebagai model majalah dan juga model di pentas peragaan. Wilma ataupun nama sebenarnya Wilma binti Muhammad mula terbabit dalam dunia model dan peragaan pada pertengahan 1990-an. Antara iklan televisyen popular beliau iaitu iklan jenama rokok Salem. Nama beliau semakin dikenali setelah muncul dalam filem Ghazal untuk Rabiah pada tahun 1997. Nazura Amanda mula terbabit sebagai model sejak bayi dan muncul dalam iklan barangan kanak-kanak. Kerap menjadi model kanak-kanak sehingga usia 8 tahun. Aktif sebagai peragawati pada awal 1990-an. Terkenal kerana memiliki wajah iras penyanyi 80-an Mazuin Hamzah. Aileen Rush mula menjadi model seawal usia 15 tahun. Wanita campuran India-Indonesia. Aileen Rush terkenal sebagai jurulatih catwalk. Merupakan adik kepada supermodel 80-an Jasmine Rush. Lebih menyelah sebagai peragawati pentas. Era Fazira merupakan bekas satu cantik Malaysia 1992. Sebelum aktif sebagai penyanyi dan pelakon, beliau aktif sebagai model. Pada awal kejayaannya sebagai model, beliau bernaung di bawah agensi model milik Yasmin Yusof. Antara iklan TV beliau yang popular iaitu iklan Zaitun dan iklan majalah Fuji Film. Sophia Jane ataupun nama sebenarnya Sophia Jane Hisham mula terbabit dalam dunia model pada tahun 1987 sewaktu beliau berusia 14 tahun. Diperkenalkan sebagai model oleh Tiara Jacquelina. Memiliki wajah yang cantik dan hanya berketinggian 155 cm menyebabkan beliau lari sebagai model majalah dan iklan televisyen. Selain aktif sebagai model pada era 90-an juga, beliau aktif sebagai pelakon filem. Namun begitu, pada 9 September 1995, beliau telah berkahwin, bertemu jodoh bersama suaminya Mio Azman Datuk Muhammad Taib dan selepas berkahwin, beliau tidak lagi aktif sebagai model dan pelakon. Eliza Kasim mula terbabit dalam dunia model pada tahun 1987. Sering menjadi model pakaian dan kosmetik di majalah. Nama semakin dikenali selepas menjadi juara dalam pertandingan Dewi Remaja 87-88. Antara iklan TV popularnya iaitu iklan Shampoo Follow Me. Selain menjadi model, beliau juga menjadi pelakon. Dan antara filem lakonan beliau yang benar-benar meninggalkan kontroversi iaitu filem yang berjudul Panas. Shermaine Farouk merupakan wanita kacukan Melayu-Irish. Mula terbabit dalam dunia model sejak usia 13 tahun. Pernah muncul dalam filem kontroversi Panggilan Pulau pada tahun 1994. Irene Santiago atau nama sebenarnya Cassiano Irene Santiago, lahir pada September 1975, merupakan wanita kacukan Cina dan Filipina. Mula terbabit dalam dunia model seawal usia 13 tahun setelah diperkenalkan oleh Tiara Jacquelina. Pernah terpilih bersama 16 gadis yang lain bagi merebut gelaran Dewi Remaja 1990-91 ancuran majalah remaja. Dalam pertandingan itu, beliau mendapat tempat ketiga. Wanita yang fasih berbahasa Melayu ini pernah juga mengacarakan rancangan muzik TV pada 1996. Dan pada 1996 juga, beliau muncul untuk pertama kalinya sebagai pelakon dalam filem yang berjudul Scoop. Julie Maria mula terbabit dalam dunia model pada pertengahan 1980-an. Nama semakin melonjak naik sebagai model pertunjukan pentas setelah mendapat tempat kedua dalam pertandingan Miss Catwalk pada tahun 1990. Julie Maria yang berusia 25 tahun pada tahun 1990 dan punya ketinggian 5 kaki 8 inci laris dalam pertunjukan fashion di majalah dan juga fashion di pentas peragaan. Marini atau nama sebenarnya Nek Marini Kamil mula terbabit dalam dunia model pada era 1980-an. Nama beliau menonjak naik pada awal 1990-an. Kerap terpilih mengadakan pertunjukan fashion di dalam dan juga di luar negara. Seringkali juga terpilih mengadakan fashion untuk majalah. Nina Jurin atau nama sebenarnya Hasmina Jurin Hanif pernah mendapat tempat ketiga dalam Ratu Cantik Malaysia pada tahun 1991.
sebelum muncul sebagai pelakon dan lebih aktif sebagai model pertunjukan fesyen dan model fesyen di majalah. Filem pertama lakonannya berjudul Immigrant, filem yang diterbitkan pada tahun 1993. Diana Yusof mula terbabit dengan dunia model pada pertengahan 1980-an dan iklan popular beliau sewaktu itu iaitu iklan Hazelnut Snow. Pada era 1980-an dan awal 1990-an, beliau aktif sebagai model majalah dan peragawati pentas. Selain menjadi model, beliau juga berbakat sebagai pelakon dan filem awal lakonannya iaitu filem Selubung. Pada tahun 1995, beliau juga mendapat tawaran berlakon drama bersiri oleh stesen televisyen BBC London. Dan beliau juga pernah mencuba menjadi penyanyi dan melahirkan album pada tahun 1995. Banyak telah saya miliki selain sibuk sebagai model dan pelakon terkenal. Kelimumu juga sering mengganggu. Itu bukan masalah. Saya telah bertukar kepada Head & Shoulders baru yang mengawal kelimumu dan cukup lembut untuk penggunaan setiap hari. Lihat, rambut saya kelihatan cantik berseri. Dan jika ditanya, rambut masih berkelimumu, saya cuma menggelengkan kepala. Adanya Head & Shoulders baru, kelimumu tiada lagi, rambut kembali berseri. Mimi Aziz mula dikenali selepas menyertai Dewi Remaja oleh majalah Remaja pada pertengahan 1990-an. Walaupun pada pertandingan tersebut beliau tidak mendapat sebarang tempat kerana memiliki wajah yang eksotik, beliau popular sebagai model. Allahyarhamah meninggal dunia pada tahun 2010. Amy Leila Chandran mula terbabit dalam dunia model sejak usia 14 tahun. Merupakan wanita kacukan Cina dan India, memiliki wajah yang persis wanita Melayu. Terkenal sebagai model iklan di televisyen dan pernah muncul dalam iklan jenama rokok Lucky Strike. Dan banyak lagi. Beliau adalah merupakan adik kepada pereka fesyen terkenal Datuk Bernard Chandran. Gaya hidup aktif memerlukan scrub muka yang boleh digunakan setiap hari. Bioré Soft Scrub baru yang lembut pada kulit. Bioré mengandungi formula MAP bukan sabun dan manik-manik halus unik yang tidak melelaskan untuk menanggalkan kotoran dalam liang rumah. Khususnya di Zone T, menjadikan kulit anda halus dan segar. Bioré Soft Scrub baru, scrub muka harian itu untuk anda juga. Samantha Skubert merupakan bekas Datuk Cantik Malaysia tahun 1991. Model Datuk Cantik yang lahir pada 23 April 1969 ini sebelum menyertai Datuk Cantik, beliau lebih dulu popular sebagai model. Antara iklan popularnya iaitu iklan jenama Nescafe dan Kasut School. Lari sebagai model pentas peragaan di luar negara dan dalam negara. Selain menjadi model, beliau juga seorang pelakon, mendiang meninggal dunia pada 2016. Hedi Hamid merupakan wanita kacukan Melayu Denmark, pernah mewakili Malaysia untuk pertandingan model di New York pada tahun 1991. Dalam pertandingan itu, beliau terpilih sebagai model terbaik dunia. Allahyarhamah meninggal dunia pada tahun 2013. Syahida Yaakob atau Syida mula terbabit dalam dunia model pada awal 1992. Pernah menjadi penyelaras bakat untuk agensi model IMACE milik Yasmin Yusof. Menjadi top model Malaysia bermula 1993. Kerap terpilih mengadakan pertunjukan fesyen di dalam dan luar negara. Selain aktif sebagai model pertunjukan pentas, beliau juga aktif sebagai model iklan di televisyen. Allahyarhamah meninggal dunia pada tahun 2012. Bolehkah rambut anda dibuat begini atau begini tanpa kelimumul? Dulu kulit kepala saya gatal dan berkelimumul. Untuk saya guna shampoo jagaan kulit kepala Pantene Pro-V. Shampoo jagaan kulit kepala Pantene Pro-V adalah ramuan pencegah kelimumul yang berkesan mencegah kelimumul bersama dengan provitamin B5. Tak gatal lagi, jadi kelimumul. Rambut sehat dan sinar-sinar. Shampoo jagaan kulit kepala Pantene Pro-V. Hebat rasanya. Tengku Syarizan mula terbabit dalam dunia model pada tahun 1982. Nama memuncak naik pada era 1990-an. Sejak era 80-an sehingga era 1990-an, beliau kerap mengadakan pertunjukan fesyen di dalam dan di luar negara. Antara top model Malaysia yang paling lama terbabit dalam dunia model. Saudara, Tengku Azura atau Tengku Azura Tengku Awang merupakan wanita yang dilahirkan di Terengganu dan dibesarkan di Kuala Lumpur. Supermodel yang lahir pada 9 Disember 1975 dan berketinggian 178 cm ini, saudara, sangat popular sebagai supermodel Malaysia dan antarabangsa. Mula terbabit dalam dunia model pada tahun 1993. Wajahnya kerap digunakan untuk jenama antarabangsa dan pada era 90-an, beliau pernah digelar sebagai Kate Moss Malaysia. Thank you.
Detik Fashion Ketara. Nasha Aziz atau nama sebenarnya Nur Aisyah binti Abdul Aziz, lahir pada 14 Mei 1971. Pada tahun 1990, mempunyai ketinggian 5 kaki 6 inci. Mula terbabit dalam dunia model pada awal 1989. Pada awal kejayaan beliau sebagai model, beliau bernaung di bawah agensi model milik Tiara Jacqueline. Pada penghujung 80-an, beliau kerap menjadi model fashion di majalah. Nama semakin dikenali sebagai model profesional selepas menang 2 anugerah iaitu Miss Catwalk 90 dan Miss Elegant 90 dalam satu pertandingan catwalk yang diadakan di Kuala Lumpur pada tahun 1990. Dan pada waktu itu, beliau baru berusia 17 tahun. 1990-an, beliau kerap muncul dalam iklan di televisyen dan majalah. Beliau popular dalam iklan kosmetik Avon dan juga kosmetik CoverGirl. Selain menjadi model, beliau juga muncul sebagai pelakon. Dan filem pertama lakonannya iaitu filem Kad Cinta, filem yang diterbitkan pada tahun 1995. Sehingga kini, beliau masih lagi aktif sebagai model dan juga pelakon.